Selamat pagi, salam sejahtera. Menjelang PRN Pulau Pinang mula timbul beberapa isu dan mula timbul perkara-perkara panas di Pulau Pinang. Sebelum kita teruskan isu dan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda dan tekan butang subscribe. Semalam saya bertemu dengan seorang rakan peminat politik uh, yang sudah veteran berusia dalam lingkungan 50 tahun. Beliau mengatakan bahawa kalau kalau PH tumbang di Pulau Pinang dan Selangor beliau kata itu satu kebodohan kata beliau saya bertanya kepada beliau mengapa anda berkata seperti itu mengapa anda mengatakan kalau PH dan uh, PH di Pulau Pinang dan Selangor tumbang itu satu kebodohan beliau kata rakyat di Selangor dan Pulau Pinang patut memilih Uh, pemimpin yang benar-benar boleh memajukan Selangor kata beliau. Kalau mereka terpilih parti yang tidak mampu meneruskan kemajuan, bahkan hanya menimbulkan perkara-perkara uh, yang negatif di negeri tersebut, terutamanya Pulau Pinang dan Selangor kata beliau, itu satu kebodohan. Selain itu, beliau melihat sebagai orang Sabah, beliau membandingkan Pulau Pinang dan Selangor dari ke kemajuan terhadap berbanding Sabah. Beliau kata, kalaulah Sabah ini semaju Pulau Pinang dan Selangor, satu kebodohan kalau menolak kerajaan itu kata beliau. Itu sebabnya beliau kata, kalau PH dan um PH dan uh, PH kalah di Pulau Pinang dan Selangor. Beliau menganggap itu satu kebodohan kerana P, uh, kerajaan Selangor dan Pulau Pinang telah maju disebabkan oleh kepimpinan semasa di sana iaitu Pakatan Harapan di Pulau Pinang dan Selangor. Beliau kata tidak ada sebab untuk menolak atau tidak mengundi Pakatan Harapan di negeri itu kerana telah membuktikan kredibiliti memajukan dua buah negeri ini yang paling terkaya di Malaysia adalah Selangor. Jadi kata beliau, apalagi yang rakyat Selangor nakkan. Pagi ini kita digemparkan dengan satu pertanyaan luar biasa. Apakah pemimpin PAS akan jadi ketua menteri di Pulau Pinang? Itu satu persoalan yang besar yang harus kita sama-sama fikirkan dan terutamanya <coughs> penduduk di Pulau Pinang. Isu ini dipetik daripada Malaysia kini dan diutarakan oleh veteran DAP Lim Kit Siang, bekas ahli Parlimen Tanjung. Ketika PN terus yakin mampu melawan Pulau Pinang daripada Pakatan Harapan, seorang pemimpin veteran gabungan itu membangkitkan kemungkinan jawatan Ketua Menteri akan disandang oleh pemimpin PAS. Bekas ahli Parlimen Tanjung Lim Kit Siang berkata, Menjelang kedatangan pilihan raya negeri PRN tidak lama lagi PAS dan Perikatan Nasional sedang bekerja keras untuk menguasai Pulau Pinang Bagaimanapun katanya usaha tersebut perlu digagalkan Menurut Lim Kit Siang memang sebelum ini pengerusi PN Muhyiddin Yassin sudah mengenepikan kebimbangan ramai mengenai kemungkinan gabungan itu akan memainkan isu-isu perkauman, agama dan raja dalam kempen PRN akan datang. Tetapi, siapakah juga yang menuduh kononnya Pulau Pinang telah bertukar seperti Israel dan kononnya azan menggunakan pembesar suara telah diharamkan di Pulau Pinang, tanya Lim dalam kenyataan hari ini yang merujuk kepada pandangan yang pernah disuarakan PAS yang juga sat salah satu komponen PN pada 12 Jun lalu yang menyamakan isu pemikiran tanah di Pulau Pinang dengan keadaan di Palestin serta Israel. Cabaran tangani kempen kebencian PAS mengaitkan Penguasaan tanah uh, Palestin oleh rejim Zionis dalam dengan situasi di Pulau Pinang dan membayangkan bagaimana ada penduduk di negeri itu bakal menjadi pelarian di negeri sendiri. Artikel pas itu mendakwa kajian pada tahun 2010 menunjukkan tanah pemilikan uh, tahap pemilikan tanah orang Melayu di Pulau Pinang hanya tinggal 27% kesan daripada rampasan bersistem kerajaan negeri untuk rekod Pulau Pinang ditakbir oleh DAP serta parti lain dalam gabungan dalam Pakatan Rakyat pada tahun 2008 bersama DAP dalam gabungan itu iaitu PKR dan PAS sendiri. Bagaimanapun PAS meninggalkan gabungan berkenan pada 2015 untuk bergerak sendirian sebelum menyertai PN yang diasaskan oleh Bersatu. Turut menyertai gabungan itu ialah gerakan Sebelum ini Lim turut melontarkan persoalan mengenai masa depan Pulau Pinang dengan mengaitkan isu perlambangan digunakan Presiden PAS Abdul Hadi Awang pada tahun 2020. Dalam kenyataan itu, Abdul Hadi menggunakan analogi urusan pentadbiran kerajaan dengan menggembala lembu merujuk kepada pemimpin Melayu Muslim atau Kinzir merujuk kepada bangsa lain. Justru, Lim mempersoalkan jika PN berjaya menguasai Pulau Pinang, adakah presiden gerakan Dominic Lau akan dilantik menjadi ketua menteri yang baru. Dalam kenyataan hari ini, Lim berkata, baru-baru ini Yang di-Pertuan Agong, Sultan Selangor, Sultan Kedah dan Sultan Terengganu semuanya menzahirkan hasrat mahu melihat PRN berlangsung dengan baik. Justru Lim yang turut pernah menjadi ahli parlimen Iskandar Putri memujui langkah diambil menteri dalam negeri Nasution Ismail Saifuddin Nasution Ismail kerana meminta polis menumpukan usaha mengekang sentimen kebencian yang menyentuh perkauman agama dan raja-raja. Dia turut menghargai pelantikan Razaluddin Hussein sebagai ketua polis negara dan Ayub Khan <coughs> sebagai timbalan ketua polis negara kepada dua pemimpin tertinggi polis yang baru ini, cabaran terbesar mereka buat masa ini ialah memastikan enam PR yang akan datang ini berjalan tanpa dicemari penipuan, fitnah, berita palsu dan ucapan kebencian. Pada masa sama, Lim turut mempersoalkan jika semua parti dan calon-calon yang bertanding bakal bertanding bersedia untuk mencapai persetujuan memenuhi satu kod etika dalam kempen ini bertujuan untuk menolak penipuan fitnah berita palsu dan ucapan kebencian dan bersetuju dengan satu mekanisme agar setiap penipuan fitnah berita palsu dan ucapan kebencian dapat dibongkar dan dikecam segera kata beliau lagi saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Lim Guan Eng ini supaya semasa kempen semua perkara-perkara seperti penipuan fitnah berita palsu dan ucapan kebencian perlulah ditolak dan ditangani dengan segera kerana tidaklah berbaloi untuk negara ini hancur gara-gara hanya kerana pilihan raya tidaklah berbaloi negara ini hancur gara-gara hanya mau menang satu kerusi di tempat-tempat tertentu sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda apa komen anda tentang isu ini yaitu adakah pemimpin PAS akan jadi Ketua Menteri di Pulau Pinang dan juga ada anda juga setuju dengan gesaan Lim Kit Siang supaya isu 3R haruslah dielak dalam kempen dan uh, PDRM perlu memainkan peranan yang lebih besar sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda kita jumpa lagi bye bye selamat pagi salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini satu pendedahan yang luar biasa yang tak pernah kita dengar, yang jarang-jarang kita dengar tapi hari ini dipaparkan di muka berita anda. Hari ini, Khairuddin Aman Razali menyatakan tiada dalil wajib sokong pas dalam Quran. Wow, ini satu pendedahan yang wajib anda dengar habis dan share kepada semua orang. Kena seringkali menjelang PRN akan banyak timbul isu-isu berkaitan perkara seperti ini. Ada yang sehingga membabitkan surga dan neraka, ada juga yang sehingga membabitkan agama dan bangsa. Saudara-saudara sekalian, menurut Khairuddin, tiada dalil wajib untuk menyokong PAS dalam Quran. Bekas setiausaha Dewan Ulama PAS, Khairuddin Aman Razali berkata, Tindakan mewajibkan orang Islam menyokong parti berlabel Islam seperti PAS adalah haram Wah. <coughs> Saya tidak pasti apa reaksi balas daripada PAS tentang dakwaan ataupun pendedahan ini Tetapi ianya pasti menarik sekiranya anda share kepada grup whatsapp anda Supaya semua orang dapat membuka fikiran memikirkan kewajaran apa yang dikatakan oleh Khairuddin ini Beliau kata tiada um, tiada dalil wajib untuk menyokong PAS dalam Quran bekas setiausaha Dewan Ulama PAS itu iaitu Khairuddin Aman Razali berkata tidak akan mewajibkan orang Islam menyokong parti berlabel Islam seperti PAS adalah haram katanya sebarang fatwa yang mewajibkan orang Islam berpolitik menerusi PAS dan mengundi hanya parti itu dalam politik adalah fatwa song sang Jelasnya Ijtihad politik Kepartian sifatnya luas Dan tidak terhenti pada satu organisasi sahaja Adakah wajib bersama dan menyokong satu parti berlabel Islam Seperti PAS Lalu menjadi haram bersama dengan parti orang lain Jawapannya tidak Tidak boleh mewujudkan atau mewajibkan sesuatu dalam Islam Melainkan dengan dalil Al-Quran dan Al-Hadis Kerana wajib bererti tidak dapat Tidak mesti bersama dan menyokong Dan haram Serta berdosa bersama yang lain Tiada dalil Al-Quran maupun Al-Sunnah Yang mewajib orang Islam bersama pas Dan mewajibkan sesuatu yang tidak wajib itu Adalah perbuatan haram kata beliau dalam satu hantaran di Facebook hari ini haram gelar muslim musuh Allah dalam pada itu Khairuddin turut mengingatkan pemimpin politik bahawa adalah haram menggelar musuh politik yang beragama Islam sebagai musuh Allah justru setiausaha eksekutif majlis ulama UMNO itu mengingatkan mereka supaya berhati-hati daripada mengeluarkan kenyataan sedemikian rupa Apakah hukum menggelar orang Islam lain yang berpolitik berbeza dengan platform pas sebagai musuh Allah? Jawabannya ialah haram. Haram menggelar muslim lain sebagai musuh Allah kerana Nabi bersabda dan sesiapa yang memanggil seseorang lelaki dengan gelaran kafir atau dia berkata wahai musuh Allah sedangkan dia tidak begitu melainkan kembali kepadanya. Maka saya menyeru ahli-ahli politik yang mendakwa memperjuangkan Islam agar jangan tergelincir lidah menyeru rakan muslim yang berbeza platform politik sebagai musuh Allah kerana ia perbuatan yang haram dengan sepakat ulama Islam berdasarkan hadis sahih. Hadis di atas dimasukkan oleh Imam Nawawi dalam Riyadhus Solihin pada bab haram menyebut kepada orang Islam wahai kafir katanya semalam Khairuddin meminta ketua pemuda PAS Ahmad Fadli Lesari supaya bertaubat kerana melabelkan UMNO <coughs> sebagai kain buruk untuk lap kaki bagi DAP menurutnya perbuatan menghina bukan merupakan akhlak seorang mukmin apatah lagi akhlak seseorang yang mengaku pejuang Islam Saudara-saudara sekalian, perbuatan menghina dan melabelkan UMNO sebagai kain buruk untuk lap kaki bagi DAP adalah suatu perbuatan yang menurut uh, Khairuddin perbuatan menghina yang bukan akhlak seorang mukmin apatah lagi akhlak seorang yang mengaku pejuang Islam. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat datang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saya sangat excited untuk berkongsi dengan anda satu kejutan besar yang ditemui oleh SPRM hangat di seluruh Malaysia bercerita tentang penemuan SPRM yang luar biasa kali ini. Apabila dikatakan SPRM ketika menyerbu sebuah rumah yang dimiliki oleh bos besar yang juga dikatakan bos ini apabila mereka menyerbu semua kawasan rumah ada duit dalam kabinet ada duit dalam bonet kereta ada duit dalam tah lagi dalam dapur ada duit dalam pantry ada duit entahlah saya rasa di mana-mana duit Sehingga kan ketika serbuan dibuat menurut laporan ini, SPRM menemui RM44 juta wang tunai. Bayangkan saudara-saudara sekalian, wang tunai ini bukan disimpan di tempat yang rahsia, tidak disimpan dalam peti besi, tidak disimpan di dalam almari, tapi ditemui berselerak di beberapa tempat. Dan duit ini, wang tunai ini yang lebih daripada 44 juta ini ditemui di pejabat dan rumah bekas pengarah Jabatan Air Sabah, Awang Muhammad Tahir Muhammad Dalim. Perkara ini telah dimaklumkan Ketua Pasukan Serbuan No. 8 Hishamuddin Mohamed Esa 49 tahun semasa pemeriksaan oleh Timbalan Pendakwa Raya DPP Mahadi Abdul Jama Jumat Saudara-saudara sekalian, apabila berita ini, laporan ini keluar, ramai netizen berikan komen dan um, membuat juga konten berkaitan uh, isu ini. Ada yang mengatakan bahawa rupa-rupanya yang membuatkan negeri Sabah ini ketinggalan ke belakang bukan kerana miskin tetapi pemikiran yang miskin, tindakan yang miskin, sikap yang miskin iaitu makan rasuah kata mereka walaupun isu ini belum lagi diselesaikan di mahkamah, belum ada lagi kata putus di mahkamah tetapi perbuatan-perbuatan yang membuat uang seperti ini berselerak yang sepatutnya menjadi uh, keutamanya ialah membantu rakyat digunakan begitu saja merugikan rakyat ada yang menulis, netizen menulis mereka kata, patutlah sabar tidak cukup-cukup air mereka kata sudah lebih 50 tahun Malaysia merdeka, Sabah menyertai Malaysia tetapi air masih tak cukup-cukup. Mereka kata patutlah, tak hairanlah kalau macam ni. Kata mereka sampai kiamat pun kalau perkara ini tidak dapat diselesaikan, ianya akan sentiasa begitu-gitulah juga orang Sabah bilang. Bayangkan saudara, kalau yang kita orang-orang biasa ni, orang kebanyakan ini jangankan kata di almari dalam bank pun belum tentu lagi ada duit betul tidak kalau kamu setuju dengan saya kamu boleh tinggalkan komen kamu pertama sekali persoalan dia ialah kalau ini berterusan kalau perkara ini tidak diselesaikan apa pendapat kamu ada jugakah anda bersama bersependapat dengan pendapat netizen yang lain kita akan terus miskin selama-lamanya kalau ada pemimpin seperti ini dan yang kedua Adakah anda memiliki uang yang banyak sehingga mempunyai uang dalam peti sejuk, dalam almari, dalam kabinet TV dan yang mengejutkan melalui pendedahan dan berita ini yang didedahkan di mahkamah section ialah apabila mereka juga temui Wang bernilai RM62,500 ditemui dalam beg bertanda tahir di atas meja awang tahir. Aku ah, hairanlah macam mana banyak duit begini kan. Bayangkanlah di mana-mana duit. Buka satu plastik ada duit. Buka bonet kereta ada duit. Beliau berkata lebih 23 juta ditemui semasa serbuan di pejabat Awang Tahir. 23 juta. Saya nak ulang balik. Mungkin anda bosan tapi saya ulang balik keterujaan saya untuk berkongsi dengan kamu. 23 juta ditemui dalam serbuan di pejabat 23 juta sampai mati pun aku tak akan dapatlah duit ini sampai mati pun kan tapi orang ini simpan dalam pejabat 23 juta ha uang tunai selebihnya ditemui di lokasi lain di dalam bilik pantry kamu tahu tuh pantry apa? Adapur ah, dapur, tempat minum-minum, kopi dan sebagainya di sofa dengan tiga tempat duduk nah, Di sofa tiga tempat duduk pun ada itu duit, di kabinet TV serta kabinet kayu pun ada, sambil menambah bilik pantry itu berada di belakang meja Awang Tahir. Gila punya banyak. Cuba kamu tengok gambar-gambar yang saya post ini. Inilah keadaan duit dia. Disusun macam piring. <laughs> Beliau turut memberi keterangan bahawa setiap bungkusan wang antara 50,000 hingga 100,000 yang mempunyai akses hanya Awang Tahir yang punya akses ke bilik pantry di pejabatnya itu. Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away di pintunya di mana timbunan wang tunai ditemui dan dirampas SBRM. Hishamuddin turut memberitahu pada hari yang sama lebih 21 juta ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan. Menjawab soalan, beliau berkata lebih RM8 juta pula ditemui dalam sebuah bilik di tingkat tiga rumah itu. Beliau turut berkata 86 jam tangan berjenama mewah dan 921 wow, 921 barang kemas. Ah, tak tahulah aku nak cakap apa, apa kan Dapat satu emas pun sudah gembira Ini kan pula sembilan ratus dua puluh satu Tak tahulah macam mana Berapa nilainya itu Berapa kilo pun tak tahu Tapi kawan saya cakap berkilo-kilo Macam mana pun emas kamu Kalau macam inilah kes dia katanya Hidup tak tentram Macam mana duit banyak pun hidup tak tentram Takut nak mati kata mereka ha. kalau banyak duit pun tapi takut nanti buat apa, hidup pun takut mati lagi takut, kata mereka apa pendapat anda, adakah anda setuju dengan pendapat kawan aku nih, yang dia kata, hidup pun takut, mati pun takut, hidup takut sebab kedapatan dan di penjara, dan akhirnya sekarang dibicarakan di, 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 di mati pun takut sebab kalau betul dia terima rasuah dengan begini banyak sekali nah tak tahulah kemana hidupnya kata kawan-kawan saya <laughs> Apa pendapat kamu semua? Saksi selanjutnya memberi keterangan bahwa pasukannya selanjutnya menemui wang tunai RM9 juta dan 4 juta masing-masing di dalam kereta Mazda dan Mercedes-Benz. Kira-kira 9 juta ditemui dalam sebuah kereta Mazda. Wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta. Ketika itu kereta diparking tidak jauh dari pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah. Bayangkan, kereta dua buah kereta yang penuh dengan duit kereta Mazda yang ada duit 9 juta itu dipaking di luar rumah begitu murahnya nilai uang itu bagi dia sampai tak takut langsung kalau saya, saya takut lah kan simpan 10 ringgit pun kita takut ini kan puluh sembilan juta tapi mungkin sudah terlampau banyak duit dan jadi bingung dan jadi tak tahulah macam mana pemikirannya tapi dia simpan duit dalam kereta Mazda di luar pagar rumah dalam rumah pun kita takut apalagi di luar pagar kan sebanyak 4 juta lagi ditemui dalam sebuah kereta Mercedes Benz uang itu dimasukkan ke dalam bag dan dimasukkan ke dalam bonet kereta katanya <tuk> sila sebarkan video ini supaya semua orang teruja kita berjumpa lagi pada masa akan datang Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye